Ihdi nasi rafaat almustaqim. Tidak ada Allah. Tidak ada selain Allah. Tidak ada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan, -tuan dan puan hadirin hadirat yang saya muliakan. Alhamdulillah kita dapat berjumpa kembali pada pagi yang berbahagia ini atas izin taufik hidayah daripada Allah atas satu tujuan iaitu untuk kita bermuzakarah berkongsi ilmu tentang cara-cara um, untuk mengesakan Allah mentauhidkan Allah dan tidak menyengutukan Allah dengan sesuatu jua kita belajar ilmu mengenal Allah ni menggunakan akal fikiran yang waras. akal fikiran yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Sebab itu kita tengok sebagai mukadimahnya Allah kata Allah mencipta manusia dengan sebaik-baik kejadian. Makhluk Allah ni ada banyaklah, malaikat, jin, manusia, binatang dan bulan, bintang, matahari, macam-macam Tapi dalam banyak-banyak tu Manusia dicipta dalam sebaik-baik kejadian. Ha? Kalau kita tengok, apa maksud sebaik baik kejadian? Kita lihat, kalau kita dibandingkan dengan malaikat, dia kata malaikat tu dah bagus. Maksudnya, mereka ni uh, tak ada dosa. Ha? Maksudnya, buat baik saja. Uh, sebelum manusia dicipta, jin dah dicipta. Ha? ha? maksudnya, masing-masing ada orang kata apa, kelebihan masing-masing. Tetapi, manusia dicipta dalam sebaik-baik kejadian. Kita nak buka minda, di manakah kedudukan manusia yang dikatakan sebaik-baik kejadian itu? Siapa di antara makhluk Allah yang dilantik menjadi khalifah di muka bumi ini? Di antara banyak-banyak makhluk lah, jauh dia manusia. Manusia berbanding dengan jin. Walaupun dalam ayat Al-Quran, Tuhan mengatakan dengan maksud, tidak aku jadikan jin dan manusia, melainkan untuk beribadat kepada aku untuk beribadat kepada aku. Tapi uh, maksudnya makhluk jin juga beribadat, kita juga beribadat, tapi manusia sebab baik kejadian. Dijadikan uh, khalifah di muka bumi ini. Sedangkan sebelum tu jin dah minta uh, nak jadikan khalifah di muka bumi uh, masa tu mungkin Azazil kata uh, apa malaikat ke Azazil ke uh, dia ketua para jin, malaikat malaikatlah dia kata kenapa tak lantik yang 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 sedia ada aje kami ke? Tak. Sesungguhnya aku nak buat satu makhluk yang manusia. Ha? Dia akan dijadikan khalifah di muka bumi. Jadi, tuan-tuan dan perempuan, itu kedudukan kita. Ha? Sebagai manusia yang berakal waras. Baiklah, kita nak lihat perkataan sebaik-baik kejadian. Kalau kita lihat, kalau di segi penglihatan, banyak makhluk ada mata. Ha? Katakan binatang pun ada mata. Semua ada mata lah. Maksudnya, ada telinga, pendengaran, perlihatan. Ha, ada otak. Binatang pun ada otak. Ha, tapi, maksudnya, otak dia, cara dia lah. Kita lihat, apa uh, kata apa? Kumpulan singa, rimau dalam hutan. Duduk dalam hutan. Mereka tak ada akal. Tak diberi akal fikiran. Mereka ada otak. Tapi, dalam dengan ada otak macam tu pun, mereka ada satu deria. Instinct mereka bila binatang tu melahirkan anak dia, dia bela anak dia, dia jaga anak dia, ha, dia dia ajar anak dia berjalan, memburu. Kalau burung pula mengajar anak dia terbang, masing-masing survive. Sebab apa? Dengan otak yang Tuhan bagi, mereka ada satu deria. Mereka sayang anak mereka. Ha? Binatang mana tak sayang anak orang kata kan? Macam ayam baru berletas, kita pergi kacau anak dia, dia serang kita. Dan mereka makhluk yang tak berakal. Jadi kita lihat kan kalau dari segi dari segi nak nak hidup atas dunia ni lah nak hidup, nak makan, nak minum, nak berkeluarga, nak beranak, pinak, nak ajar buat tempat perlindungan, kita kata binatang lagi hebat ya. Nak buat sarang burung tempua, buat sarang punya cantik. Orang jual suruh orang jual sarang burung dia buat perhiasan, kan cantik. Cuba kita hanya buat sarang burung tempua, kita rasa kita tak mampu. Lah. Ha, kita, kita tak boleh kita tak ada kemahiran kat situ macam lebah buat sarang ha, sarang dia cantik ha, masa kita tak tak dibekalkan uh, macam tu punya deria itu makhluk yang tak ada akal tu tapi Allah tak cakap sebab baik kejadian no, tak cakap ha? Allah kata ma tetap manusia sebab baik kejadian ha, kita tengok lagi apa lagi ke kelebihan makhluk ikan boleh berenang dalam air ber ber dalam mana dia boleh berenang ikut jenis dia lah ikan paus di laut dalam ikan kecil, -kecil laut cetek kita berenang tengok boleh lemas burung boleh terbang di udara ha? kalau burung helang terbang tinggi kita tak boleh nak terbang nak kena buat nak kena buat satu alat namanya kapal terbang jadi begitu lemah manusia ini dari segi nampak kita lemah tapi Allah kata sebaik-baik kejadian sebenarnya tuan-tuan, kita pun dapat telah dan kita dapat jangka di mana kelebihan manusia iaitu pertama sekali kelebihan dia dekat akal fikiran kerana akal inilah yang akan membawakan bukan sekadar kita semua makhluk kepada mengesakan, mentauhidkan Allah itu sebenar selain pada manusia tak boleh buat kerja ni yang tak boleh buat maksudnya sebab tu kita belajar hukum akal kita belajar tanda beza tanda beza hukum akal jadi tujuan dia supaya akal yang diberi oleh Allah ni bukan sekadar kita nak hidup atas dunia, nak makan, cari makan, uh, cari minuman, cari rezeki, cari apa, makan apa, cari keperluan kita nak buat rumah besar mana nak buat, uh, nak bela anak, nak nak nak, nak, nak ajar anak uh, jadi pandai, nak survive anak, cari rezeki, buka peniaga bisnes. Benda tu makhluk bukan manusia pun boleh buat. Akal yang Allah beri bukan sekadar untuk orang kata apa cari makan cari cari makan untuk cari minum lah untuk pakai ke duduk tapi akal kita jauh lebih itu kita kena melaksanakan tanggungjawab iaitu mengesakan Allah mentauhidkan Allah dan tidak menyengutukan Allah itu sebenar akal ha? sebenar kerja akal yang kita kata yang dikatakan manusia sebaik-baik kejadian sebab tu siapa yang akal dia sini, uh, dia tidak diguna, menggunakan akal dengan baik. Akhirnya dia bertuhankan dengan hawa nafsu. Maksudnya, dia, dia tak berfikir banyak dah. Hidup je ikut selera lah. Ikut sedap lah. Eh. Ikut apa dia nak, dia, dia lantak api ya. Dia tak, dia tak fikir benda ni salah ke tak salah, baik tak baik ke. Allah akan cakap apa ke, Allah bagi ke, Allah tak bagi, dia tak peduli. Dia ikut selera dia, itu maksudnya orang yang gagal lah orang yang aa, apa ni tidak menggunakan akal waras. Ha maksudnya begitu. Jadi di sini kita tak boleh buat macam tu. Kita tak boleh buat macam tu. Jangan tolong ha? kalau kita buat macam tu sebenarnya kita akan bermasalah di alam selepas ini. Ha? di alam selepas mati kita susahlah. Sebab tu kita kena guna betul-betul akal kita. Pertama sekali nak mentauhidkan Allah. Kalau kaedah kita ilmu tauhid kita setiap minggu kita berjumpa ni untuk siri aa, yang seterusnya Maksudnya, kita nak menggunakan akal, iaitu menggunakan hukum akal atau tanda beza, macam mana kita nak buat supaya kita dapat mengesahkan Allah, tidak menyungutkan Allah dengan sesuatu. Itu antara mukadimah saya pada minggu ini, sebelum saya masuk isi, sambungan isi ilmu minggu lepas. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Jadi, kita sebenarnya jangan risau dengan apa yang berlaku pada kita sekarang dengan apa yang sedang menimpa kita dengan wabak virus dan sebagainya uh, semakin banyak semakin banyak sebenarnya benda tu dia tak jadi dengan sendiri kalau kita guna hukum akal wajib mesti harus pun kita dah faham wajib banyaknya wabak ni Allah yang takdirkan Allah yang izinkan jadi sendiri uh, mustahil benda tu jadi sendiri mustahil Wabak tu dia tak ada kuasa. Dia makhluk yang tiada berdaya, tiada upaya. Saiznya pun kecil. Ha? Tak boleh tengok mata kasar. Selalu kecil. Nak kena guna elektron mikroskop. Tapi, dia boleh, orang kata apa, boleh menjahanamkan dunia. Sebenarnya, benda tu, Allah Ta'ala yang takdirkan. Dia sebagai asbab. Wajib, teruknya wabak ini kerana Allah Ta'ala yang takdirkan, izinkan. Apa mustahil bergagak? Mustahil ni jadi datang ni, mustahil. Kalau di, di di luar pada takdir Allah, dia tak jadi. Kan Tuhan kata, tidak sekali-kali akan menimpa kamu. Mereka yang duduk berlaku sekarang ni, semua telah ditentukan oleh Allah. Untuk kamu. Tidak sekali-kali akan menimpa kamu. Mereka, apa yang telah ditentukan Allah, bagi kamu. Ini dalil. Maksudnya. Jadi sekarang, kita uh, terang sedang terima. Bagi kita kata, harus. Harus. Maksudnya, harus ni menerima salah satu-satu. Antara dua kelakuan. Terima elok, terima tak elok terima hidup, terima mati terima ada, terima tiada sekarang kita sedang terima ada ada wabak yang begitu banyak sampai masing-masing uh, pun dah bimbang uh, maksudnya harus kita menerima sebenarnya kita sedang menerima keadaan ini kerana Allah nak uji kita nak tengok uh, setakat mana kita boleh tahan ujian Allah sebenarnya Allah boleh angkat benda ni makhluk ni sekelip mata boleh angkat Maksudnya, macam mana Allah tengok dalam kita baca al-Quran kita dapur mana al-Quran macam mana kita kata Allah Taala boleh men, menjahanamkan kaum-kaum yang ingkar zaman dulu kaum Ad kaum Samud kaum Nabi Luz, dalam sekelip mata waktu subuh dia kata pada Nabi Luz, kau pindahlah selepas ni jangan pusing belakang lagi tengok sebab apa aku nak jatuhkan bala pada kaum kamu masa tu bila dah selepas waktu tu dah turun balak. Allah boleh buat bila-bila masa. Ha? Cuma, sekarang ni kita kata, kita terima ujian Allah yang maha berat ini, pertama, dengan penuh rasa sabar dan reda. Sampai itu, kita berdoa. Dari segi syariat, doa, Ya Allah, kau angkatkanlah. Apa ni, ujian ini, kami tak boleh tahan. Kami tak sanggup menghadapi ujian ini. Di samping itu, kita berdoa supaya Allah beri kita kekuatan iman untuk menghadapi ujian dia itu itu sebenarnya yang kita kena buat nah, maksudnya di samping kita minta di, ditolak balak ini diangkat di, di samping itu kita uh, doa supaya Allah beri kita kekuatan hati untuk menahan sabar itu itu kita kena buat kita tak boleh marah tak boleh sampai marah pada uh, pada balak yang datang sebab semua tu datang daripada Allah Tuhan dah kata tidak sekali-kali akan menipu kamu mereka apa yang Allah tentukan bagi kamu sebab Allah nak bagi kita syurga dia nak uji kita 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 apa kita minta doa tak mau tapi jangan kita benci sebab apa benda tu Allah yang datangkan kalau ha, kita benci takut kita tak suka Allah kata macam tak suka je aku nak uji kamu Oh, jadi macam tu. Kan? Memanglah kita kata benda ni, benda susah siapa yang nak, kau boleh tak nak. Nak hidup kita hari-hari. Kau boleh nak cari yang senang je. Nak cari yang mudah. Yang susah-susah ni kita, kita payah nak pilih lah. Kalau kata jalan yang mana mana dekat nak pergi tempat tu, dia pilih jalan yang senang. Kalau jalan busing-busing-busing sampai ke, tapi ambil masa lama, siapa? Siapa pun tak pilih jalan tu. Dia pilih yang mudah je. Eh? Jadi itu biasalah. Adat kita. Ya, adat kita hidup di dunia ni Kita nak Satu yang kita kata Tak menyusahkan kita Kalau menyusahkan kita Kalau boleh uh, Cepatlah Allah angkat Jadi sebab tu Hukum akal tuan-tuan Penting Penting sebab apa uh, Maksudnya Wajib Allah Ta'ala yang uh, Takdirkan Virus begitu banyak uh, Mustahil bagi akal Benda ni datang sendiri dia Suka-suka dia Mustahil Harus kita menerima Untuk setakat ni kita sabar ya, Sabar Maksudnya Uh, maksudnya begitu. Jadi kalau kata uh, pihak berkuasa uh, apa uh, arahkan kita ambil vaksin, ambillah sebagai usul atas sebab. Usul atas sebab ni satu sunnah nabi, maksudnya uh, kita jangan campakkan diri ke gejurang kebinasaan. Jadi kita cari, kita buat. Jadi buatlah uh, ikut mana yang rezeki kita ada. Maksudnya begitu. Baik, sekarang uh, sebagai mukadimah uh, mungkin saya akan masuk isi ilmu lepas ni uh, saya nak sambung uh, yang minggu lepas iaitu uh, uh, bab ni tuan-tuan uh, uh, sila dengan dengan teliti sebab um, uh, benda ni dia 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 bukan bukan complicated dia macam uh, orang apa, uh, nak memahami tu dia kena dengar dengan teliti. Baik. Minggu lepas uh, saya buat satu um, kenyataan iaitu makhluk semua bertepi. Allah tidak bertepi. Ha itu minggu lepas. Kan? Okey saya ulang balik bagi yang minggu lepas yang ikut dia dia fahamlah kalau tak ikut saya harap dah dengar rakaman video sebelum ni ha? makhluk semua bertepi Allah tak bertepi Allah tu saya tak pecah kepada nama ke sifat ke kelakuan zat tak ada sekali Allah tak bertepi senang jadi bila aa, aa, Allah aa, makhluk bertepi Allah tak bertepi maksudnya aa, kita kata Allah kemudian dalil diberi dalam Al-Quran Allah mengatakan Allah meliputi tak tak satu. Meliputi tak tak satu. Kan? Contohnya aa, dalam surah Al-Baqarah Allah meliputi tak tak satu. Aa, Allah meliputi orang-orang kafir. maksudnya banyak lagi ayat dalam Al-Quran Allah mengatakan perkataan meliputi. Tapi kita kena faham. Meliputi bukan macam makhluk. Dengan makhluk bertepi. Ha, tu. Makhluk oleh kerana dia bertepi-bertepi. Dia boleh meratai meresapi a uh, me, uh, apa uh, melingkungi uh, menutupi membayangi dan macam-macam nah, ini tuan-tuan kena faham dulu iaitu yang makhluk yang saya kata bertepi tu ada dua sifat pertama, dia bertepi yang kedua bila bertepi dia ada had ada hingga diri dia zat dia kemudian dia mengambil lapang sekadar zat mengambil lapang sekadar zat maksudnya berada dalam luar, kiri, kanan, atas, bawah kemudian dia tak boleh terima dua kelakuan semasa kalau hidup tak terima mati mati tak terima hidup dan seterusnya itu sifat makhluk saya harap tuan-tuan tolong ingat dan faham sekarang saya nak masuk saya nak cerita yang selepas ni Okey, sekarang saya dah sebut tadi Maksudnya makhluk bertepi Allah tak bertepi. Ha, kita tak bertepi kena faham ha? Maksudnya apa yang berlaku pada makhluk tidak boleh berlaku pada Allah. Tahu? Apa yang berlaku pada makhluk tak boleh berlaku pada Allah. Contohnya makhluk hidup bertempoh lepas tu dia akan mati. Allah hidup dia tak mati. Sebab apa yang berlaku pada makhluk tak boleh berlaku pada Allah. Sebab Allah tak bertepi. Kan? Ha, jadi bila orang kata kalau orang tanya kita, Allah ber bersemayam di arah, okey, tak apa. Bukankah dia duduk situ? Dia tak boleh duduk. Sebab benda nak, du nak duduk di satu tempat, dia kena menempat. Menempat. Macam uh, pihak uh, Jabatan Kampung Islam Malaysia, pihak JAKIM kata, Allah tidak bertempat. Ikut akidah Ali Sunnah wa Jemaah, ah, Allah itu tidak bertempat. Siapa mengatakan berfahaman Allah bertempat di atas, dia kena mengucap semula ah, akidah dia dah terbatal kena mengucap dua kalimah syahadah semula kita kita faham tapi kita tanya diri kita Allah memang setuju kita sangat setuju Allah tak bertempat tapi mengapa dia tak bertempat jawapan dia kita tambah sebab dia tak bertepi bila tak bertepi macam mana nak ada tempat dia benda yang bertepi dia mesti ada tempat dia kita menempat di tahun 2021 Rasulullah menempat di tahun dulu awal hijrah dulu 1400 tahun dulu ha, tu menempat Allah para sahabat di kota Mekah Madinah kita menempatkan di bumi Malaysia kenapa tak sama sebab masing-masing ada tepi dia ada had hingga sempadan kita sempadan kita di sini zaman sahabat had sempadan macam lain. tu cara mengambil tempat mengambil lapang kan sebab apa bertepi makhluk ni dia bertepi dia akan mengambil tempat ha, baik Allah Ta'ala dia tak bertepi. Maka dia tak boleh menempat. Sekarang ni kalau dalam Quran, Tuhan cakap Allah meliputi tak satu, kita relax je. Betul. Allah meliputi orang kapi. Dia duduk dalam kapi. Tak. Allah meliputi tiap-tiap satu, saya tambah eh. Dalam keadaan tempuh, tak bersentuh. Tak bercerai dengan makhluk dan tak bersatu dengan makhluk. Tak bersekutu. Jauh tiada jarak, dekat tiada bersentuh. Jamak pun tidak, berhimpun pun tidak, Farah pun tidak. Bercerai pun tidak. Di mana makhluk di situ Allah. Faham. Tuan-tuan. Yang ni. Tuan-tuan. Kalau sekali dengar. Memang tak faham. Ha. Memang tak faham. Tuan-tuan eh, kena dengar banyak kali. Dan kena dengar video sebelum. Saya ulang sekali lagi. Kita ambil dari Al-Quran. Ha. Orang tanya kita. Kalau orang tanya. Di mana Allah. Allah ni macam mana. Kita kata ikut Allah cakap. Allah meliputi tak tak satu dalam keadaan tempuh tak bersentuh tak bercerai tak bersekutu jauh tiada jarak dekat tiada sentuh jamak pun tidak farak pun tidak bercerai tidak berhimpun tidak di mana makhluk di situ Allah itu Tuhan kata aku berserta dengan kamu di mana kamu berada hmm? Allah tidak boleh menempat di dalam satu betul sesuatu tidak boleh menempat di dalam Allah tidak Allah tidak di kiri Allah tidak di kanan Allah tidak di atas, Allah tidak di bawah. Allah tidak di luar, tidak di dalam. Allah berserta dengan kamu di mana kamu berada. Kenapa boleh jadi macam tu? Sebab Allah tak bertepi. Makhluk bertepi. Ini perkataan bertepi tuan-tuan. Nyawa bagi ilmu ini. Ha? Jadi ilmu, hanya ilmu ini saja apa? Yang muzakarah kita je. Tak tahulah kalau tuan-tuan pernah dengar bertepi di tempat lain yang kita bawakan satu pemahaman untuk mudah faham semua makhluk bertepi Allah tidak bertepi. Kita tak pernah kaji Allah tu. Siapa ajar kita Allah tak bertepi? Dalam Quran ada ke sebut Allah tak bertepi? Cari. Cari cari tak ada. <gul> Okey tak apa. Kita ada dalil yang mengatakan yang membawa kita kepada yang mengatakan Allah tak bertepi. Apa dalil? Lais kami silih syai'un. surah surah ayat 11. Allah tidak serupa dengan makhluk. Itu itu dalil. Hmm? Baik. Allah tak cakap secara direct kata dia tak bersepi. Allah kata aku tak serupa dengan makhluk. Oh, itu bahasa kita. Dan kalau sifat 20 Sifat 20 uh, yang, yang di, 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 dibuat oleh uh, ulama ahli sunnah wajah ma'ah, Asyariah tu, dia mencipta sifat 20. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Bersalahan Allah segala baru kan jadi kita sekarang kita hanya boleh berfikir tentang makhluk kita tak boleh fikir tentang zat Allah tolong jangan hmm? siapa fikir zat Allah dia sesat maksudnya macam ni lah, saya kata okey tuan-tuan pejam mata okay, saya kira sampai 3 1 2 3 bayangkan Allah atas langit ha, dia ada berasap dia ada biji-biji molekul-molekul ah ha, itu sesat tak boleh buat membayangkan zat dia tak boleh kita tak usah tak usah buat benda tu hmm? kita sekarang ni kita fikir diri makhluk je tak dah jirim, jisim, jauh-jauh, jauh-jauh. Haa, fikir. Malaikat pun boleh nak fikir. Allah jangan. Cuma bila kita nak ambil dalil. Tuhan mengatakan bahawa uh, dia tak serupa dengan makhluk. Dia ber, bukan sekadar tak serupa. Dia bersalahan. Bersalahan. Maksudnya, kan? Maksudnya begitu. Uh, apa dia masuk jadi dia, situ? Baik. Kalau makhluk ni bertepi, bertepi, kan? Haa. Uh. Allah bertepi ke juga? Oh, kalau bertepi, dia bersamaan dengan makhluk. Lepas tu kita kata Allah tak bertepi. Tambah pula kita tahu Allah hidup tak dilawangkan dengan mati. Kita hidup bertepi. Akhirnya sampai masa kita mati, mati pun bertepi. Orang tengok tepi kita tak gerak dah mati lah, Tuan Hashim. Hidup Tuan Hashim. Jadi, oleh kerana bertepi, orang boleh declare kita, ah, ini hidup, ah, dia dah mati. Allah Ta'ala, dia hidup tak mati-mati. Dia ada, dia tak akan berlaku tiada pada Allah. Ada ada ketika Allah tu tiada bagaimana atau fair tak boleh. Allah sentiasa ada. Ada berserta dengan kita di mana kita berada. Jadikan tuan-tuan atas sebab itulah dalil itu, dua dalil itu lais kami seli syaiun tidak serupa Allah dengan makhluk, Allah bersalahan dengan makhluk dalam muqalafatuhu ta'ala lil hadis maka itu telah mengajar kita bahawa memberitahu bahawa Allah tu tidak serupa dengan makhluk kerana makhluk semua bertepi Allah tidak bertepi bila tak bertepi jadi selesai semua masalah kalau orang tak payah bertengkar lah Allah di mana pandai-pandai pergi kedai kopi tanya orang tengah minum kopi mana Allah apa tanya macam tu apa tak ada orang lain nak tanya tak payah tanya macam tu aku nak uji engkau nak uji tasawuf kita tak ada apa orang ni? Mana boleh tanya lagu tu? <tutup> tak, tak boleh, tak boleh. Jangan, jangan biasakan begitu. Jangan jadi amalan. Kita tanya orang tak tentu arah tu. Ha? Maksudnya sekarang ni, kita sekarang macam ni. Kita kata sekarang, keputusan yang kita ambil, kita dapat, iaitu Allah bertepi, Allah tak, maaf eh. Makhluk semua bertepi, Allah tak bertepi. Jadi, apa yang berlaku kepada makhluk, tidak berlaku kepada Allah. Kalau makhluk mati, Allah tak mati kalau makhluk sakit Allah tak sakit macam macam makhluk lupa Allah tak lupa Tuan kata bila kita terlupa uh, rakaat uh, rukun solat kita ajar sujud sahwi subhanallah ya ya la ya syu mestici Allah dan tidak lupa dan tidak tidur uh, Allah taala dia diingat dia, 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 dia tak lupa lupa dia, dia jaga dia tak tidur ha, sebab apa dia tak bertepi kalau ada benda bertepi kita macam mana pun sampai masa mengantuk ha, kita tidur jadi, itu uh, uh, satu rumusan ilmu yang penting dalam kaedah Tauhid asas ini untuk tuan-tuan fahami dan kuasai. Tolong. Ha? Tolong, kan? Baik, saya ambil uh, dalil uh, uh, berikutnya. Okey, tentang sifat 20. Orang kata, uh, kita sebenarnya belajar Tauhid ini, nama dia Tauhid yang saya dok cakap ni, Tauhid sifat 20. Ali Sunnah Wajah Ma'ah, uh, dia kata, kita kata apa belajar tauhid sifat 20 maksudnya uh, di, di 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 apa dibuat oleh ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah Abu Mansur al-Maturidi Abu Hasan al-Ashari uh, dikatakan begitu sifat 20 ni tuan-tuan dan puan-puan Rasulullah tak pernah ajar sahabat-sahabat ya wahai Umar wahai Ali wahai Abu Bakar mai Abu Bakar Umar Ali duduk aku nak ajar kau wujud qidam baqa cakap tak pernah buat pun Nabi tak pernah buat ajar sebab si dulu dengan sahabat. Kan maksudnya begitu. Ha, maksudnya dari segi uh, lafaz memang dia bid'ah. Ah. Sebab dulu ni di bid'ah ah. dari segi lafaz kata-kata wujud qidam, tidam baqa muqalafatu muqalafatu ta'ala lil hawadis qiyamu utang bin nafsi dan sebagainya sifat nafsiah sabiah makni malawiyah. itu Rasulullah tak pernah cakap pun tapi lafaz Bid'ah dari segi lafaz. Tapi dari segi maksud, sama. Kita sama dengan Nabi. Cuma Nabi ajar sahabat-sahabat tentang Tauhid, kan, selama 13 tahun, dengan maksud iaitu mengesakan Allah, tidak menduakan Allah. Itu mak, Nabi buat. Sampai Bilal bin Rabah kata, Ahal, Ahadun, Ahal, Esa, esa, esa. mengesakan Allah. Kita buat dengan cara sifat 20. Lepas tu, saya terang hukum akal tadi kan. Contohnya saya ambil. Saya ambil kata Allah meliputi tak satu la keadaan tempuh, tak sentuh, tak bercerai, tak sekutu. Jauh tiada jarak, dekat tiada sentuh, jamak pun tidak farak pun tidak. Di mana makhluk di situ Allah. Maksud di sini sama macam yang nabi ajar. Para sahabat. Sampai kata esa. Habis kita kata -a -a, kenapa a -a -a, apa ni kita belajar sebab 20 sebagai nak menyamakan maksud tauhid yang diajar oleh Rasulullah dengan kita buat untuk zaman ini. Maksudnya betul ulama-ulama tauhid dah kaji dah. Macam mana dia belajar kalau belajar wujud qidam baqa tu boleh bawa kepada makrifatullah kenal Allah. Memang boleh. Ya, dengan syarat belajar dulu tanda beza dan hukum akal. Hukum akal. Contoh hukum akal saja, tuan-tuan boleh rasa dah, boleh fikir dah dengan mudah. Contoh macam tadi saya kata, saya contohkan wabak Covid. Wajib banyak ni Allah yang izinkan Allah takdirkan jadi sendiri datang ni kok apa uh, apa um, kuman ini mustahil mustahil datang sendiri dia tak ada kuasa la haula wala quwwata illa <imitar> billah <genuine> ila azim tak ada upaya mereka dengan izin Allah harus kita menerima banyak sama bila nabi ajar sahabat-sahabat tu Contohnya, ingat ingat bila uh, tu, turun ayat, eh, dua ayat katakan Laisa kami silih syai'ul wa ubasir. Allah tidak serupa dengan makhluk. Allah maha melihat, maha mendengar. Katakan zaman Nabi dulu ayat memang Nabi turun zaman Nabi. Sahabat tak tanya. Ingat sahabat sahabat diam ke kan? mereka tanya? Ya Allah, um, apa yang tak serupa tu? Allah ni tak serupa orang kita. Mak tambah orang kafir musyrikin lagi dia tanya. Nak pergi nak suruh dia masuk Islam dia kata wahai Muhammad yang kau cakap Allah Allah ni apa beza berhala kita? Tu berhala kita ada Lata Uzza tu, tu dekat tu, tu kabar tu, tu. Ni ni mana ni? Mana Tuhan mana ni? Tak nampak pun kan? tu. Ha. Ingat, ingat, ingat Nabi boleh biar macam tu. Nabi kena cerita terang. Apa biasa... Allah dengan makhluk? Cuma cerita-cerita itu mungkin tak tahulah macam mana tak dapat kat kita ke? Ha? Kalau nak, nak dapat kat kita pun dia kona banyak pergi. Ha? Ulama' ni, ulama' ni, ulama' ni akhirnya sampai kat kita macam ni lah. Ha, sampai sifat 20 katakan kan? Tapi Mestilah kita tengok sebelum uh, masa 13 tahun Masa tu perintah solat pun tak turun lagi Macam mana uh, Rasulullah apa uh, Mentarbiah sahabat-sahabat Sehingga jadi mengesakan Allah Hanya yakin dengan Allah Mesti ada Mesti ada kata-kata Nabi Kuliah-kuliah um, Nabi Kuliah Tauhid Yang macam mana Nabi ajar Apa beza Allah dengan makhluk Mesti ada macam mana Maksudnya kalau tak ada Tengok kalau bak fikah Nak datang kat kita Bab fikah ni bab cara melakukan amal pecah pada empat mazhab. Ha? Syafi'i, Maliki, Hanbali, uh, Hanafi, Syafi'i. Itu bab fiqah, bab semayang tu. Bab solat, ibadat tu. Sampai kita pecah empat. Tapi bukan maksudnya masing-masing salah. Betul. Kita ahli sunnah wajah mana ada empat. Boleh ikut mana-mana. Tapi kenapa mesti berpecah? Tak boleh satu dua. Tak. Sebenarnya masing-masing pun membuat istihad masing-masing. Nabi buat macam ni. Nabi buat macam ni. Nabi buat macam ni. Nabi buat macam ni. Itu bab fiqah. Bab tauhid. Oh lagi. Kita tak tahu. <laughs> kita tak tahu macam mana. Sebab tu kita kata sekarang ni, kita tengok eh. Kita berpijak di bumi nyata. Ayat Lais Kami Seri, Syai'un, wa Sayyid Al-Basri, tidak serupa Allah dengan makhluk. Kalau di zaman Nabi, Allah tak serupa dengan makhluk. Di zaman kita tahun 2021, juga Allah tak serupa dengan makhluk. Yang kata, tu zaman Nabi, Allah tak serupa dengan makhluk. Zaman kita, ah, tu Allah serupa dengan makhluk balik. Hei, jangan cakap aku tu. Ha, uh, rosak akidah. Allah tetap tidak serupa dengan makhluk. Kalau zaman Nabi, ha, uh, kita kata, ha, uh, Tuhan kata, aku meliputi tetap satu. Uh, Allah meliputi orang-orang kafir. Allah meliputi tetap satu. Kan? Ha, uh, uh, maksudnya, dalam kat, ah, uh, okay, zaman sekarang, Allah juga meliputi tetap satu. Allah juga meliputi orang kafir. Kita, wah, Allah meliputi orang kafir. Allah duduklah orang kafir. Wah, kacau kan? Eh? Bukan. Bila kita belajar tanda beta Allah tak bertepi, makhluk bertepi, tak ada masalah. Bukan Tuhan duduk dalam orang kafir tu. Ha? Orang, pihak Jabatan Agama membuat satu tafsiran yang meliputi kuasa dan ilmu pengetahuan. Kuasa dan ilmu pengetahuan Allah meliputi orang-orang kafir, meliputi apa sajalah. Semua tu kuasa ilmu pengetahuan. Betul, kita setuju. Sebab apa? Kadang-kadang mata zahir kita ni bila tengok orang tu berkuasa hebat, itu semua milik Allah. Itu semua Allah punya. Itu semua Allah punya. Kita buat tafsiran begitu. Kan? Tapi kita pecah bila kuasa ilmu Adakah kuasa ilmu Allah tu berpecah dengan zat dia? Berpecah dengan diri dia? Oh, ni kuasa ilmu diri dia, diri dia tak tahu ya kat mana. Duduk mana tak tahu Masalah balik. Bila kita berpecah begitu, jadi diri dia bertepi balik. Jadi makhluk. Cuma tak tahu di mana. Oh, tak tak apa sempurna juga nampak gaya dah. Ha? Tapi kalau kata um, sekali kuasa ilmu zat um, putih, oh, macam Allah duduklah orang tu pula lah. Nampak macam pelik lah. Macam salah pula. Ha, jadi begitu. Sebenarnya tuan-tuan Kita Kena Waras dekat sini ha? Pertama sekali Kita jangan takut Jangan bimbang belajar ilmu tauhid ini Pertama kita dah berada di jalan Kita nampak jalan yang benar Iaitu yang meliputi tuan-tuan satu Ialah Allah Dalam keadaan tempuh Tak sentuh tak bersikir tak sekutu kalau kata Allah meliputi orang, orang kafir pun bukan dia duduk di orang kafir tu dia tempuh kuasa dia tapi tak sentuh pun dengan Allah orang kafir tak sentuh pun dengan macam surah Al-Anfal ayat 17 saya selalu bagi contoh bukan engkau Muhammad yang melempar tak kalau kau melempar Allah yang melempar maksud dia di sini yang melempar Allah pada hakikat pada zahir nampak Muhammad Allah duduk dalam Muhammad tak Allah bercerai Muhammad tak hmm? sekarang saya nak buat satu analogi yang untuk menghampirkan paham. Tuan-tuan kena tengok baik-baik ya. Ha, jadi, tuan-tuan dan perempuan, ha, analogi yang saya nak tunjuk ni, analogi air dan ombak. Jadi, maksudnya, Allah, saya sebelum tu saya ulang balik. Allah meliputi tetap sesuatu, dalam keadaan tempuh, tak bersentuh, tak, bersentuh, tak bercerai, tak bersekutu. Jauh tiada jarak, dekat tiada bersentuh. Jamak pun tidak, farak pun tidak. Tuan-tuan tengok ya. Tuan-tuan tengok ni ada... Uh, macam laut lah. Ni kapal. Duduk atas laut. Okey, bila air tu uh, ombak apa air tu tenang, uh, dia berjalan cantik lah. Huh? Dia sampai. Sampai mana nak pergi. Okey, balik pun. Dan, maksudnya dia boleh bergerak elok. Tapi bila kata berlaku uh, ombak besar, ombak besar kapal tak berani nak lalu lah. Huh? Dia lagi patah balik. Tak apa, lagi kalau langgar mau mau karam ni kan mau kita kata apa mau terbalik ni kan? jangan kan kita tangguh dulu lah perjalanan balik tunggu laut uh, tunggu uh, apa ombak uh, tunggu laut reda apa ni tenang semula kembali tenang jangan pergi dalam gelombang besar kalau dalam uh, dengan TV3 ke TM kata uh, uh, apa? Uh, ombak setinggi uh, 7 meter bahaya bagi para nelayan uh, pantai uh, jadi jangan pergi tangkap ikan nanti boleh karam tadi kan masa dia, dia tenang masa dia tenang, laut tenang, dia tak ada masalah. Ha? Dia jalan okey. Ha? Tapi bila kata dia lonjak tinggi, ah ha, dia jadi masalah. Kita kata kalau dia lalu juga, pun terbalik kapal. Kalau kapal lalu, terbalik lah. Ha? Sebab berkaram. Sekarang kita kata, yang bagi karam kapal ni siapa? Yang bagi karam kapal ni siapa? Sebenarnya pada mata Zahir yang bagi keram kapal ialah ombak. Kalau ombak tak tinggi, macam mana kapal nak terbalik? Tadi tadi cantik je tak terbalik. Tak terbalik. Tapi bila dia tinggi, terbalik. Inilah, ombak ni jahat. Ombak melakukan kerosakan ni, ni katakan ada dua ombak lah. Satu ombak besar, satu ombak kecil. Ni ombak besar, ni ombak kecil. Ombak kecil kata, Mok dite, "Ayah pesan kau pukul kapal tu? apa tu? Dulu bang kau. Aku besar, engkau jangan cakap banyak. Kau tak ada, kuat, kau kau kecil kau diam. Aku pangkat besar. Aku boleh buat apa saja. Aku ada kuasa. Aku boleh buat ikut suka aku. Wak bergaduh sama dia." Kan? Ah ha, jadi yang ni tak buat kerosakan dapat pahala. Yang buat kerosakan dapat dosa. Sebenarnya dosa pahala duduk dekat omak. Ini analogi yang saya nak pinjam. Kita tak boleh nak buat satu perbandingan Uh, uh, Allah makhluk um, uh, Ini ini analogi untuk berbanding Allah makhluk Tapi jangan cakap Allah tu Ibarat air Makhluk ibarat ombak Jangan nah, Kita tak dibenarkan begitu Cuma nak buat dengan situasi ni Nak pergi tonton faham eh? Baik, bila ombak tinggi Mana datang tinggi? Sebenarnya air ni Air lonjak bagi tinggi Air lonjak Kalau kata air tak lonjak tinggi Air tak lonjak tinggi Maksudnya air air macam tu aa, tak ada apa-apa berlaku. Tapi bila lonjak tinggi maksudnya terbalik kapal. Sebenarnya pada mata zahir kita kata makhluk ni lah ombak ni lah yang terbalik kapal. Tapi pada hakikatnya sebenarnya kalau air tak lonjak bagi tinggi sebenarnya ombak tak akan wujud. Memang makhluk melakukan kerosakan di muka bumi. Makhluk buat salah, makhluk buat dosa, makhluk buat menjahanamkan. Tapi kalau tanpa izin Allah, tanpa tempuh kuasa, ha, tempuh kuasa Allah, makhluk tak nyata kuat, tak nyata hebat. Ha? Ombak tak akan perasan kata diri dia tempuh kuasa air. Dia tak akan rasa. Dia, dia lonjak tinggi, dia rasa diri dia hebat. Lah. Tapi dia tak tahu kalau tanpa ada air, diri dia tak ada makhluk ni dia tak akan rasa kata dia uh, eh, kuasa Allah yang duk tempuh dia dia kata dia hebat aku eh dia bernas aku boleh buat macam-macam kau jangan risau tengok tengok orang tengok kaki ya. oh cakap cakap macam sombong kan mentang lah Allah bagi dia genius ya Allah belagak om oh. belagak dia tak tahu dia sedang tempuh kuasa Allah kan dia tak dia tak perasan dia sedang tempuh kuasa memang kan lah. Orang yang Allah Ta'ala tutup mata hati dia, dia rasa diri hebat. Ha, dia hebat. Nanti kakak ada syirik tu. Bila rasa diri hebat, tak, tak nampak ini semua kenyataan kudrat irada Allah, dia syirik. Memang betul lah. Tu namanya dia syirik kopi. Ha, ini kita tak nak. Ini maksudnya. Jadi sekarang kita tengok balik. Analogi air ombak ni, ibarat nak menghampirkan faham. Baik. Sekarang kita kata, okey, ni ombak. Ombak ni kan, dia tidak berada di dalam air. Tahu? Dia tidak berada di dalam air. Dia ialah kenyataan kenyataan kudrat iradat air. Allah Ta'ala air nak lonjak tinggi. Ini, ini ibarat air di ibarat apa? ombak kan? Walaupun saya buat kain ni, tapu tangan ni. Tuan-tuan tengok. Air, apa? Ombak tidak berada dalam air. Air pun tak berada dalam ombak. Ombak tidak berpisah berair. Tak bercerai. Dia tak bercerai. Dan dia tak bersatu dengan air. Kenapa dia tak bercerai tak bersatu? Sebab diri yang ada di sini hanyalah diri air semata-mata. Di ombak tak wujud pada hakikat. Pada zahir nampak ombak wujud. Ada dua ombak. Tapi hakikat dia semua tak ada. Yang ada semua diri air. Kalau balik asal, ha, mana ada ombak? Ha, mana ada ombak? Tak ada kita makhluk sebenarnya dari segi hakikat kita tak wujud tu beberapa kali saya kata dalam tazkirat makhluk ni pada hakikat tak wujud hanya pada mata kasar saja nampak kita ni ada kita ni hebat sebenarnya semua Allah punya semua milik Allah kalau Allah tak nyata kita hebat dia, boleh jadi hebat Lagi, orang Melayu kata izin dia ha. orang Melayu kata izin semua dengan izin Allah semua dengan izin Allah izin tu perkataan yang yang mudah lah orang faham izin. Tapi jangan samakan izin dengan anak minta izin dengan kak mak nak pergi camping. Pergi mak pergi camping. Ha, itu ke memberi kebenaran. Tak. Izin ni kerana tempuh kuasa. Izin bermaksud tempuh kuasa Allah. Jadi tuan-tuan dan perempuan, analogi air ombak ni, kan, analogi yang paling tepat. Ha, cara saya tunjuk. Tadi, saya ulang balik. ya. Ha. Masa kapal tu lalu tanpa ada ombak. Okey, selamat. Pergi selamat kembali. Tapi bila ada ombak, besar dia lalu juga mungkin terbalik sebab dia kecil ha, maksudnya mungkin terbalik bila terbalik orang akan salah itulah orang dah cakap jangan duk pilangga laut tu bergelora kau pilangga juga ada ha, dah jadi ha, itulah kata jangan tak, tadi datang tenang tadi lain cara dia lain tadi laut dia tenang ni tak boleh kena-kena tunggu esok hari yang laut laut tak bergelora makhluk akan takut kepada makhluk tu, kita sekarang kita sebenarnya banyak takut pada makhluk Oh, dia tumpang besar. Oh, dia ni kuasa Amerika. Oh, kalau bawa super carrier dia kapal induk, letak selat Melaka. Oh, sekali dia bom, habis kita. Oh, takut ni, takut. Kan, sebab apa? Kita nampak Zahir. Oh, takut kan? Sebenarnya, hakikat dia dia tak Semua tu kenyataan kuda irada Allah. Tanpa tempoh kuasa Allah, tak jadi US tu. Kapal induk tak jadi Amerika tu. Tapi oleh, oleh kita ni tak kenal Tuhan, ada jadi begitu. tu macam covid serang kita ni variant apa nak datang kita dah takut lah takut apa bukan takut apa takut mati <laughs> takut mati maksudnya apa maksudnya apa ha, kita takut sebenarnya kalau tak tempur kuasa Allah tak datang benda tu sebenarnya di, di dunia ni sebenarnya tuan-tuan ujian akidah ni sangat besar kita kena tahu ha? mengenal Allah supaya kita jadi tenang. Ha, kita tenang. Sebab tu di akhirat hidup tanpa mati. Kita hidup tak mati-mati lagi dah. Cukup betul sekali mati. Ha, cukup sekali mati. Tak mati lagi dah. Maksudnya kan jadi kita kekal abadi. Sebab tu kita tengok tuan-tuan sebelum kita mati elok kita kenal Allah. Ha, makrifatullah cara tanda beta. Okey, saya ulang balik di ombak ni mungkin ramai yang tak faham. Saya ulang balik tuan-tuan tengok ya. Saya ambil balik tadi Allah meliputi tetap satu dan keadaan tempoh tak bersentuh, tak bercerai, tak bersekutu. Ibarat air meliputi ombak. Haa, saya tambah eh? Ibarat air meliputi ombak. Jadi, bila ombak, air meliputi, air ni tak nyata dia meliputi ombak. Maksudnya, di tinggi pun aa, air, di, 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 dasar ombak pun air. Ha, dia lonjak tinggi, sini pu, sentuh air, sana pun air. Tapi, kita, tak nampak pada mata kasar air itu nampak ombak di, kalau kita bawa ke alam maya, ke alam ke alam sekarang de depan mata kita, kita tengok makhluk, semua makhluk ialah kenyataan kudrat irada Allah. Allah dah cakap dah, aku jadikan makhluk nak menyatakan akan kudrat iradaku. Dalam uh, Ulumuddin uh, apa ni syarah Imam Ghazali, tonton bukalah. Ha? Ciri berapa ciri saya tak ingat tapi Tuhan uh, Allah apa mengatakan dalam satu hadis maksud dia aku jadikan makhluk nak menyatakan akan kudrat iradaku. Ha? Huh? Dia ni nyata begini. Dia ni nyata senang. Dia ni nyata susah. Dia ni nyata genius. Dia ni nyata lembam. Dia ni nyata OKU. Dia ni nyata Down Syndrome. Dia ni nyata celik. Dia ni nyata buta. Eh macam-macam. Kenyataan kuda irada Allah ni macam-macam. Jadi kita yang mana menerima uh, kenyataan yang baik. Alhamdulillah syukur pada Allah. Allah bagi kita. Sekarang ni hidup syukur. Uh, mata okey. Tak buta tak pekak. Alhamdulillah bagi orang yang yang tak senasib dengan kita dia kata inna lillah daripada Allah yang datang apa yang kembali dia redha itu ahli syurga tu kan jadi tuan-tuan dan saya masih lagi tak nak pergi uh, bercara jauh saya masih lagi nak uh, nak buat uh, nak ulang tanda beza supaya so, tuan-tuan uh, faham dengan betul Allah saya ulang balik kenyataan uh, makhluk bertepi Allah tak bertepi Uh, akhirnya uh, uh, macam mana Allah ni? Allah jawab, Allah meliputi tetap, -tetap satu dalam keadaan tempoh tak sentuh. Tempoh. Ombak air tempoh ombak tapi tak sentuh pun dengan ombak. Air tak sentuh ombak, ombak tak sentuh air. Sebab yang wujud hanya diri satu je iaitu air. Diri air saja. Di ombak tak ada diri. Yang ni, yang ni ialah kelakuan air. Air lonjak tinggi, orang buat mengaku, aku hebat. Air lonjak tinggi, aku lagi hebat daripada kau. Oh, macam tu lah makhluk. Allah bagi sikit uh, nikmat dia pada orang tu, pandai bercakap, aku tokoh hebat. Allah bagi sikit orang jenis, aku cerik. Allah bagi sikit dia kuat, uh, uh, mungkin boleh angkat guni uh, apa, 10 paket ke selama je. Kita kata, Allah, aku satu paket, satu beg tak boleh angkat. 20 kilo, dia boleh angkat. Uish. Dahsyat tu. Ah, manusia dah mula nampak makhluk. Sebenarnya dia dahsyat ni pun hukum akal ada. Wajib. Boleh angkat tu Allah yang izinkan. Jadi lagi mustahil. Harus dia menerima bahagian dia. Dia menerima bahagian kuat. Allah Ta'ala tak gede kat dia. Harus. Kan? Allah nak nyatakan kudrat iradat dia kuat dah dia. Haruslah. Hukum akal ni tuan-tuan. Dia me memberi kita satu uh, apa ni? kefahaman yang baik. Tentang apa yang kita tengok. Maksudnya sekarang, bila hukum akal tuan-tuan jalan, tuan-tuan uh, sambung belajar muzakarah ini, dia jadi akhirnya dia matching. Dia, dia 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 jadi macam satu modal bagi tuan-tuan untuk menjalani hidup yang akan datang selepas ni Selepas ni nak pergi mana? Pergi lah. Ya? Nak buat apa? Buat lah. Kan? Tak kira nak kerja, nak apa, pergi kerja. Kan? Oh, kata -kata, oh, rasa, oh, rasa macam malas ni. Apa jadi malas ni? Uh, tak tahu. Dia uh, perasaan, dia rasa macam tak seronok. Ah, itu hukum akal tak ada. Wajib. Datang tu Allah yang bagi. Jadi sendiri. Jadi sendiri uh, suasana kerja tu tak. Semua ni uh, sedang menerima. Harus aku menerima macam ni. Jadi kita sabar. Rada buat kerja dengan baik. Kenapa? Perlu malas-malas. Ah, -malas. uh, tu bila malas nafsu dah naik. Bila nafsu dah naik. Dah ambil alih. Menyukakan akal tak berjalan. Bila akal tak berjalan. Uh, tu yang kita takut. Bertuhankan hawa nafsu. Itu kalau kita menghadapi satu situasi. Uh, katakan benda uh, apa ni. Benda yang orang kata tak elok lah Ha, kita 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 kena cepat-cepat apa ah uh, ada uh, uh, rasional ke akal kita buda, semua benda ni ialah harus Allah Taala nak uji kita masa kita uh, kalau kata apa nak uji kita kita kata ni semua kena kena jadi Allah nak uji aku jadi mesti saya harus aku menerima dengan sabar Maksudnya kita tak melakukan perbuatan itu dan kita bertaubatlah Kalau kita terlaku, terberlaku juga taubat. Akhirnya habis. Allah bukan nak lihat dosa kita, nak tengok taubat kita. Yang dosa tu kita je duduk tengok dosa kita ni kita je. Duduk-duduk bilik balik dosa kita banyak dosa aku. Allah tak tengok pun. Bila dia, kita dah taubat asal Allah nanti, dia dah hapus dosa kita, dia tak tengok lagi dah. Dia tengok akan datang. Jadi dosa sebagai pengajaran maksud pengajaran maksudnya begitu jangan buat lagi jadi balik tuan-tuan saya masih lagi berkisar kaedah tanda beza iaitu Allah meliputi tetap satu dalam keadaan tempuh tak bersentuh tak bercerai tak berskutu jauh tiada jarak dekat tiada sentuh jamak pun tidak farak pun tidak ibarat air meliputi ombak ha, kalau kata ombak ni air ombak maksudnya Allah meliputi um, air meliputi ombak dalam keadaan tempuh ombak mesti tempuh kau saya tak tempuh tak boleh tinggi kau uh, tak bercerai ombak tak bercerai dengan air ber, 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 bersatu ombak tak satu dengan air sebab sebab ombak tak ada diri ombak hanya kenyataan kudrat irada air um, apa lagi? Jauh tiada jarak. Ombak dengan uh, dengan air tak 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 berpisah. Bersatu, tak bersatu. Nak bersatu kena ada dua. Tentu ingat tak tepung gandum tepung ubi. Ha, dua benda boleh bersatu, dua dalam satu. Makhluk dia bertepi-tepi. Ha, ini Allah dia tak bertepi. Ha, ini, ibarat nak menghapirkan faham eh. Tonton jangan kata air tu ibarat Allah, ombak ibarat makhluk. Jangan. Salah tu. Cuma saya nak terang kat sini situasi uh, yang uh, frasa saya bagi tadi tu yang kata makhluk Allah meliputi tak tak satu langkah dan tempoh tak setu tak cerai tak sekutu jauh tiada jarak dekat tiada sentuh jamak pun tidak farak pun tidak berimpun bercampur ke Allah uh, air dengan ombak tak bercerai ke tak bercerai di mana ombak di situ air ni pun air ni pun air ni pun air ha. jadi saya harap tuan-tuan faham ini analogi penting tentang tanda beza ini maksudnya uh, saya tambah dalam siri yang yang hari ni iaitu analogi air ombak iaitu uh, uh, Allah meliputi makhluk dan kadang tempoh tak bersentuh tak bercerai tak bersekutu uh, macam uh, Jamak pun tidak Farak pun tidak uh, macam minggu lepas lah tapi minggu ni saya tambah satu ibarat air meliputi ombak Uh, maksudnya begitu. Jadi, uh, ini satu uh, perbandingan yang paling tepat. Tapi ada satu perbandingan yang salah tentang air ombak ni. Kena ingat, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan terbaca satu buku, uh, ni ajaran salah, ajaran sesat. Jadi, uh, jangan buatlah benda ni. Saya nak cerita ni, benda salah ni. Air ombak juga. Mereka buat satu analogi yang salah tentang air ombak ni. Macam mana dia buat? Dia kata, uh, air lautan, ni uh, ibarat Allah. Dia kata, uh, bila air pasang, uh, dia pergi ke sungai, dia pergi ke tasik, dia pergi ke... Mana-mana lah. Bila air surut, semua kembali ke laut. Dia kata, kita macam tu lah. Dia kata, manusia ni kan. Dia kata, semua kita berasal dari Allah. Bila Allah jadikan dunia, dipecah jadi manusia. Jadi menatang, jadi bulan bintang. Bila akhirat, cantum jadi Allah balik. Oh, uh, salah. Sesat. Siapa buat analogi begitu, sesat yang amat sangat. Saya cerita tadi, air ombak nak cerita kenyataan kudrat iradat air yang dok nyata ya dok nyata atau umbah ha bukan uh, bukan pembahagian pecahan diri sebab kalau kata dia kata uh, apa Allah ibarat lautan pecah diri jadi uh, pecah diri jadi sungai jadi tasik jadi uh, alu air jadi macam-macam lah jadi kata kata akhirnya bila air pasang semua cantum jadi Ha, uh, balik ke laut bila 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 air surut semua kembali kepada uh, kepada ke laut macam kita lah bila akhirat mati kita kembali kepada Allah oh, dia dulu buat begitu innalillahi wa inna ilaihi rajiun dia guna dalil tu daripada Allah kita datang kepada ia kembali ibarat apa ibarat air tadi bila kita uh, bila surut kembali kepada laut bila kita mati kembali kepada Allah bercantum dengan Allah balik sesat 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 Aman, uh, pemahaman begitu salah tuan-tuan jangan ikut Perbandingan saya air ombak hanya sekadar nak tunjuk yang kata Allah meliputi tetap, -tetap satu dalam keadaan tempoh. Tak bersentuh, tak bercerai, tak bersekutu. Jauh tiada jarak, dekat dari sentuh. Jamak pun tidak, farak pun tidak. Ingat eh. Kalau perbandingan macam tadi, Allah ibarat lautan itu dah Allah bertepi. Bila bertepi, makhluk bertepi. Bila kata dia pergi ke, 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 ke sungai, bila pasang cantum balik dengan air, dengan air laut, kan dua tepi tu laut bertepi, sungai bertepi bila bertepi-bertepi, dia jadi makhluk anggapan begitu salah dan sesat Nah sekadar itu saja uh, saya nak bagi tahu tuan-tuan insya-Allah sebab apa saya tak nak nanti tuan-tuan terbaca buku ada orang dah tulis saya pernah terbaca maksudnya maksudnya uh, dia nak buat macam kita buat juga tapi dia tak faham tanda beta dia tak faham tepi tak bertepi dia tak belajar uh, makhluk tepi Allah tak bertepi dia pergi buat analogi begitu dia jadi begitu uh. dia ambil dalil uh, daripada Allah kita semua datang kepada Allah kembali ibarat air laut air, air laut dengan air sungai Masalah ah, tu ha? bila pasang pergi ke sungai bila surut balik ke laut cantum kita bila mati cantum Allah jadi Allah balik sesat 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 kita tidak boleh bersatu dengan Allah walau dia alam apa sekalipun ya alam roh tidak bersatu alas tu dirabikum adakah aku Tuhan kamu ya qalu bala syahidna ya engkau Tuhan kami Allah Tuhan kita maklum. datang alam rai pun sama datang alam dunia pun sama kita kita Allah Allah di mana Di arash. Duduk atas. Tak, dia tak bertepi. Ha, itu faham be, bagusnya bertepi tu. Besok alam barzah juga sama. Tak macam tu. Esok di alam akhirat juga sama. Kan? Nak tengok wajah Allah di syurga boleh? Boleh? Wajah. Zat tak boleh. Mana boleh tak tengok zat? Kita dah lama tengok zat. Zat Allah tak bertepi kalau nak tengok macam mana. Tengok. Nak kena Allah muncul diri dia. Nak jadikan berhala. Boleh mana tengok. Itu dia jadi bertepi kan? Bertepi. Nama dia mah? Makhluk. Mana boleh? Tolonglah betulkan. Siapa duk anggap selama ni nak melihat zat Allah di akhirat, di syurga tak boleh. Tengok sifat je. Sifat Allah mungkin Allah nyatakan cantik, nyatakan indah. Tak tahu. Sifat Allah ni macam-macam lah. Dia kata kan, macam wajah Rasulullah lah. Kenapa orang rindu Rasulullah? Sebab Rasulullah tu satu kenyataan. Daripada kecantikan Allah. Sifat kudrat irada Allah. Allah nyata pada Nabi Muhammad Rasulullah. Akhirnya Rasulullah lahir dengan satu budi bahasa yang begitu tinggi, mulia. Sampai kita rindu. Tengok Nabi ni hampir menangis. Nak jumpa Nabi rindu. Sebenarnya itu kita rindu pada Allah. Itulah kenyataan kudrat irada Allah. Yang Allah zahirkan atas makhluk. Itu baru Nabi. Kan? Kita dah rasa rindu pada Nabi sampai menangis-nangis selawat ribu-ribu kali semata-mata nak uh, jumpa Nabi, nak tengok Nabi. Sebenarnya Nabi pun bertepi. Kan? Dia tak ada, tak ada hakikat. Sebenarnya, ialah Allah yang nyata kudai-kudai. Besok dia akhirat di syurga. Allah boleh nyatakan banyak lagi kenyataan kuda iradat dia yang indah cantik yang kita rindu pada Allah jadi uh, ahli syurga dia seronok lah dia dapat kita insyaAllah lah masuk syurga ha, kita doakan eh. maksudnya pertama kita jangan syirik dengan Allah kalau tak syirik kalau kita ada duduk lima alih mutakara ilmu tauhid ni insyaAllah lah masa ke depan kita Allah bagi cerah lah kan insyaAllah kita doakan lah eh. ha, dengan orang-orang yang tak apa yang tak beriman yang kufur yang ingkar kafir itu yang kita tahu yang tak ada jalan lain dia nak lari dah maksudnya mati je ya, habislah terus kena cukup tapi <laughs> kita itulah kita doa pada Allah sama-sama Allah -sama. <laughs> minna nas'aluka radhaka wa jannah wa na'udzubika min sakhatika wa kita baca doa ni setiap kali kita solat tarawih maksudnya masuklah ke syurga Jawab daripada neraka jadi hari kita baca selalu insyaallah Allah, Allah taala ni macam kita tadi dia tak tengok dosa kita dia tengok taubat kita ha? dosa kita lah dah taubat tu dah hapus terus kita ada duk pandang lah banyaknya dosa aku orang kata ambil kain putih titik, titik satu dosa satu titik hitam bila satu bulan hujung bulan tengok ya Allah banyak dosa lah tu oh, tu tepuk kepala tobat eh ha, tu tobat lah jangan buat lagi tadi yang dosa gantung kain hitam tu hey, ni bulan ni punya hey, bulan lepak, bulan akan datang tak mau ha, ah, bagus ya, tu buat, buat satu motivasi jangan buat lagi tapi sebenarnya Allah bila dah ampun dia tak tengok orang lah. dia akan datang jadi begitulah sekali maha pemurah pengasih sayang Allah tuan-tuan dan perempuan yang saya hormati sekalian itu antara isi ilmu yang saya terangkan kepada tuan-tuan minggu ni kalau siapa yang ada yang pening tak boleh faham tuan-tuan dengarlah banyak kali dengan teliti nanti saya akan ulang benda ni sampai faham maksudnya sampai tuan-tuan faham iaitu analogi air ombak ni maksudnya air ombak ni jadi saya nak buat sikit kesimpulan mula-mula saya ulang balik Allah makhluk semua bertepi ni tuan-tuan kena ingat video-video sebelum apa maksud makhluk? Maksud al jenis yang Juhar, Juhar, Firid. Saya tak boleh ulang kat sini. Tak ambil masa. Masa pun dah nak habis. Maksudnya, ha, bila makhluk bertepi, Allah tak bertepi. Sebab ada dalil dia mengatakan. Sekiranya terang dalil Allah tak bertepi. Bila tak bertepi, ma macam mana Allah tu? Kalau orang kata di mana Allah tu? Allah jawab. Kita jawab. Allah meliputi tak satu. Meliputi tak satu. Apa saja benda dia meliputi. Meliputi kita, meliputi itu, meliputi, meliputi ni. Dalam keadaan tempuh. Tak sentuh. Bila tempuh tu, kembuh kuasa dia. Kalau tak tempuh kuasa, tak tumbuh pokok tu tak tempuh kuasa tak masak buah durian tu tengok Allah buat buah durian yang masak tak tukar warna berdebut jatuh ada ada sabut jadi tak hancur lah. buah yang jenis tak turuh dia buat uh, macam uh, tukar warna macam buah betik kuning tukar warna dia tahu oh tu dah masak dia ambil petik eh. Jolok. jaga jangan pergi jatuh kalau buah betik masak hijau tu sampai bila tak tahu dia masak maksudnya begitu dia tukar warna jadi maksudnya uh, uh, itu semua hikmah nak tunjuk tempuh kuasa Ha, uh, um, ya? Allah meliputi tak satu keadaan tempoh tak bersentuh tak tak ada pun Allah dalam tu maksudnya uh, tak ada pun uh, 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 apa kata-kata apa kat ombak tu tak uh, apa ni uh, analogi tadi tem, macam kita kata analogi air ombak tadi maksudnya begitu al, maksudnya air dengan ombak tak tak bercantum tak bersampur tak bersatu dia dia maksudnya yang ada hanya dari Allah zat Allah Allah saja yang ada, makhluk tak ada. Sebenarnya tuan-tuan, yang dok ada depan kita ni hakikat dia hanya Allah. Allah saja. Kita kita tak ada diri. Tapi dok nampak saya itu mata zahir. Mata zahir saja. Hakikat tak ada. Maksudnya sebab tu Allah jadikan makhluk nak nyatakan kudrat irada. Ni kita kenyataan kudrat irada Allah, kuasa dia. Tuan-tuan, kita kena dah ke situ dah tuan-tuan. Kalau tak faham juga, pelan-pelan. Uh, uh, Perlahan-perlahan. Cuma jangan kata saya ni Allah. Tak boleh. aku Allah. Ha, sesat. Aku bertepi tau. Ha, tu. Perkataan bertepi memandu kita untuk menjadi kita sesat. Jaga. Maksudnya, bila kata ada ajaran yang mengaku akhirnya dia kata, dia zikir, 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 zikir sampai naik di atas aras, dia bersatu dengan Allah. Dia kata Allah kat atas. Akhirnya dia menyatu dengan Tuhan. Sampai peringkat, saya bersama tengok, baca risalah dia orang dia kata akhirnya dia tengok Tuhan nak buat kerja. Lepas tu dia kata kat kawan dia, kawan dia pun bersatu dengan Allah juga. jangan kacau, jangan kacau, jangan tunggu apa Allah buat. Tu. biar biar Tuhan nak buat apa. Kita tengok ya. Oh dia macam ni macam tu. Hmm, saya sangat tak mau jangan buat gitu. Salah tu. Kalau tuan-tuan ada ajaran begitu terpulang kat tuan-tuan lah. Kalau tuan-tuan nak patah balik ke tak tahu tapi dari segi kaedah tauhid dia tak, tak kena. Tak betul lah. Mana boleh bersatu dengan Allah. Allah tak bertepi. Pegang. Bila Allah tak bertepi, dia tak boleh bersatu dengan makhluk. Kan? Lepas tu bila kita kata, kalau saya kata sekarang ni hakikat dia sebenarnya yang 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 zahir pada mata kasar nampak kita. Kita. Tapi sebenarnya pada hakikat semua Allah. Kan? Semua Allah. Allah nak nyatakan kudai. Pada zahir, nampak ombak. Hakikat dia sebenarnya ombak tak ada diri. Ombak tak ada diri. Semua air tak ada diri. Kan dia kalau uh, ada kuda irada Allah lonjak, nak tunjuk kuasa dia. Allah air lonjak tinggi, maka ombak curi nama. Aku yang aku tinggi, aku hebat. Dia je curi nama air. Kita ambil nama Allah je. Nak kata jadi kita genius. Tanya kita ambil. Kita ambil nama Allah yang hebat. Kita tengok sungai Asmaul Husna tu. Ha? Allah maha hebat, maha kaya, maha agung, maha mencipta. Jadi uh, Allah dah cakap tu. Dia maha-maha segala-gala. Tiba-tiba sampai sini kita duduk mengaku kita pula. Aku hebat, aku dia hebat, dia ni hebat, tokoh ni hebat. Banyak ambil nama, pakat ambil nama. Kau Ambil nama. Bukan ada adik adik tu. Ha, jadi semangatnya ilmu Tauhid Ma'rifatullah ni tuan-tuan dan perempuan Sebenarnya kita belajar bagaimana nak mengenali Allah ini Dengan sebenar kenal tepat Saya bukan nak ajar tuan-tuan kenal Allah ni agak-agak Ajar sampai tepat Ha? Maksudnya apa? Allah Allah lah. maklum maklum lah. Ha, dia macam tu. Dia tak boleh CP-CP lagi. Yang kata. Tuan-tuan kata -tuan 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 -tuan, Allah sebab bagi rezeki. Allah. Habis ni kerja ni apa cerita? Asbab. Ah, yes. Eh, kau yakin kau Allah bagi rezeki? Ya. Yeah. Tepat lah. Allah bagi rezeki. Kalau Allah tak bagi tak ada macam ni. Ah itu yang kerja kau bisnes macam-macam syarikat ada tu. Lah. Asbab. Ah, eh, kau yakin macam, -macam tu? Ha? Eh ya. Yeah. Kita mana ada diri? Semua Allah. Cuma nampak zahir kita Tentu faham okay. Pelan-pelan lah. Jadi jangan jangan terperanjak apa Sebenarnya saya menelusuri ilmu ni Sedikit demi sedikit daripada rakaman video pertama sampai ke seterusnya ni tuan-tuan kena ulang-ulang dengar sampai tuan-tuan faham sampai sebenarnya yang bagi faham ialah Allah bukan saya bagi faham saya ni asbab lah Allah bagi faham aku, kita kenal Allah dengan Allah juga kita kenal Allah hanya dengan izin Allah. Kalau Allah bagi faham, Alhamdulillah, kita faham. Kalau Allah Ta'ala belum izin faham, kita, kita maksudnya, belum nak tangkap lagi apa yang saya cakap ni. Kita duduk-duduk, duduk-duduk agak-agak lagi. Tak apa, tak apa. Peringkat mula memang macam tu. Mula-mula memang macam tu. Ilmu ni dia, dia ada dua je uh, cara dia. Nak, uh, pertama tu, kena banyakkan muzakarah. Tiap-tiap minggu, Tujuh 7 dengan 8 kita akan kena duduk muzakarah, duduk maksudnya bukan nak paksa, Duduk apa? Ikuti kuliah live. Yang kedua kena mahirkan hukum akal. Dua tu je. Yang mengajar saya, untuk guru mengajar saya pesan, untuk memahami ilmu ni dia ada dua je. Pertama kena selalu muzakarah, muzakarah. Ah, uh, yang kedua mahirkan hukum akal. Hukum akal kena mahir. Maksudnya kita contoh tengok siapa cakap, wajib cakap yang bercakap tu ah uh, apa ni? Uh, wajib Allah yang bagi cik, izin untuk cakap cikgu Hasyim bercakap. Maksudnya, cakap dengan dia Mustahil. Dia mana ada kepandainya? Dia tak ada daya upaya. Harus dia menerima percakapan itu. Allah Ta'ala izinkan. Harus. Harus menerima salah satu. Allah Ta'ala izinkan bercakap. Allah susun perkataan saya. Eh, itu yang jadi bercakap tu. Bukan pandai-pandai saja. Oh, harumnya. Oh, uh, uh, kita begitu juga dengan diri kita kalau kita dapat satu kelebihan. Masak sedap ke apa. Masak sedap, main orang berkenan. Sampai gerai kita penuh orang. Semua orang kata, sedap. Kedai lain dia tak sedap macam ni. Air tangan dia bagus. Kita pun rasa riak, bangga. ah ha, kat situ pula kita meninggalkan Allah di belakang. Kalau kita rasa riak, bangga, riak dan bangga, kita kata itu salah kita lah. Bila kata orang masa sedap, orang, orang kata, ah, baguslah masjid masa sedap. Asam pedas ni sedap, terkenal. Akan kita kata lah, wajib. Aa, sedap ni Allah yang bagi sedap. Izzin. Sedap ni kerana jadi sendiri ke? Ataupun dengan, dengan aa, apa ni? Aa, dengan petua yang, yang ditinggal, aa, yang diambil daripada mak ayah dulu. Tok nenek dulu ke? Itu asbab. Mustahil sedap jadi sendiri Semua nak izin Allah Harus kita menerima Bahagian kita masak sedap untuk hari ini Harus Harus menerima salah satu Harus bahagian sedap Harus tak sedap Ada orang masak Dia masak-masak tak jadi Bagi dia petua Dia ambil petua tulis ke ketat pun balik Apa sebab masa masak tak jadi Apa sebab tuan masak jadi Buat macam mana dah harus Harus bagi saya Allah izinkan sedap Harus tuan masak izinkan tak sedap Harus ni menerima salah satu Sebabnya Allah yang bagi sedap Allah yang bagi tak sedap ha, Kena macam tu Hukum makan ni kena mahir banyakkan muzakarah mahir hukum akal tuan-tuan dapatlah ilmu ni kena rajin-rajin maksudnya begitu hukum akal kena rajin wajib mustahil harus ha. Ha. yang tak ada beza tadi cerita lain eh. yang tak ada beza tu betul lah tu yang nak cerita tentang Allah makhluk tu nanti kita sambung lagi saya mungkin berhenti dekat air ombak tu nanti kita sambung lagi huh? uh, sebab apa uh, masa pun dah cukup satu jam jadi saya nak uh, sebagai anak menutup majlis pada hari ini, maksudnya begini jadi uh, uh, mahirkan uh, apa ni tanya, uh, uh, selalu muzakarah Uh, bukan macam nak pasal Kalau lepas ni Siapa yang tak boleh ikuti live Tengok rakaman nah. Tapi uh, Ikuti uh, muzakarah ini Dan kedua Hukum akal kena mahir Wajib Mesti harus Katakan -kata bangun-bangun Tengok anak sihat Semalam dia demam Hari ni uh, Adik boleh bangun berjalan kita kata Alhamdulillah Wajib Sihat Allah yang bagi Sihat tu kerana Jadi sendiri makan ubat ke Itu sebab Allah yang bagi sihat Mustahil boleh sihat sendiri Tanpa izin Allah Kalau makan ubat macam mana pun Kalau Allah tak izin Tak ada sihat Mustahil sihat sendiri, tanpa izin Allah, harus menerima sihat untuk hari ini, semalam tak sihat, Alhamdulillah, jadi wajib bersyaratkan, pertama mengelak kita daripada syirik kopi, memang tak kena syirik, betul, kalau kita tak ada hukum akal, memang orang ni sihat lah, ha, kebetulan semalam pergi tukar klinik pula, klinik lain lah, ha, suami kata, ah, itulah klinik ni memang orang dekat bagus, enak, klinik tu, ubat dia bagus-bagus kan. Lain kali kita iklan lah pasal apa teman sakit pergi klinik tu. Ha, dia nampak klinik tu pula ubat bagi sembuh. Di situ duduk syirik kafir. Itu je. Hukum akal yang lah, tak ada jadi masalah. kita boleh iklan pada orang klinik ni pergilah ubat dia bagus tapi semua tu harus dengan izin Allah. Bagi saya, keluarga saya harus anak saya sembuh atas sebab ik klinik tu harus. Tak tahulah anak Encik saya tak tahu. Saya boleh cakap je lah. Mungkin anak Encik aa, aa, asbab dia klinik lain pula so, Jadi tak kisahlah. Kita nak iklan kat orang ke tak nak ke terpulang. Tapi kita kena ada hukum akal. Hukum akal ni kalau tak ada, kita jadi stres, tension. Kita jadi menyesal putus asa. Ya? Orang boleh putus asa kerana tak ada hukum akal. Itu kata tadi, sebaik-baik manusia, kerja, apa akal fikiran. Allah jadikan manusia sebaik-baik kejadian kerana akal fikiran yang boleh dihukumkan dengan wajib musuh Betul. Hukum akal ni lah kita kata yang yang kita yang kata yang menyebabkan kita uh, sebaik baiknya akal dan dia ada hukum akal. Akal bunyi bahasa kitab saya baca kalau tuan-tuan nak dengar. Adapun hukum yang dibangsakan kepada akal tersimpan ia tiga bahagi. Pertama wajib, kedua mustahil, ketiga harus. Maka bermula barang yang wajib, barang yang diterima oleh akal akan adanya. Maka bermula barang yang mustahil, barang yang tidak diterima oleh akal akan adanya. Maka bermula barang yang harus itu, barang yang sah pada akal adanya atau tiadanya, maka dalil baru sekilas alam itu bunyi bahasa hukum akal dalam kitab yang tua kitab lama tuan-tuan baca tu tuan -tuan, boleh baca apa orang tak tahu dia cakap apa tak tahu, tak tahu maksudnya begitu jadi tuan-tuan saya rasa saya tutup majlis setakat itu uh, uh, saya harap uh, analogi perbandingan yang saya buat air ombak untuk hari ini tonton dapat faham sedikit dan kalau rasa tak faham juga jangan bimbang dengar lagi dan minggu depan saya akan sambung maksudnya ini cuma jangan buat perbandingan pertama kita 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 rasa tak bimbang sebab apa kita faham makhluk bertepi Allah tak bertepi ini satu kunci ilmu ini ke arah diterima umum secara benar makhluk bertepi Allah tak bertepi tolong pegang benda ni sampai bila-bila kan tolong pegang contohnya orang kata hmm, Uh, saya ni nak mendekatkan diri dengan Allah dulu saya tak semayang uh, dulu Islam tapi sekarang rasa insaf nak semayang Ah uh, boleh dia kata Alhamdulillah Allah Ta'ala dekat dengan kamu hampir uh, dekat dengan saya tak nampak pun kan okay. maksudnya tak dia dia hampir maksudnya tapi dia tak tempuh kamu dia tak sentuh tapi semua yang berlaku bila kamu kuasa dia yang nak menjadikan kamu tak, uh, uh, tak teringat nak semayang pun ujian dia tiba-tiba Allah Ta'ala buka hidayah nak jadi semayang pun pff, izin dia jadi kamu sebenarnya hampir dengan Allah buatlah semayang pergi buat pergi belajar itu ha, cara dia kan sebabnya kalau kita faham makhluk betul-betul Allah Ta'ala bertubi kalau orang kata Allah Ta'ala di atas langit kan Uh, uh, siapa cakap dia kata dalam Quran cakap dia kata Allah bersemayam di aras dia tak kata atas langit tapi ada juga perkataan Allah kata di langit um, uh, tak apa pemerintahan Allah di langit boleh kalau Quran cakap begitu sila terima 100% peratus. tapi kita faham di langit ke di aras ke Allah tak bertepi dia tak bertepi dia tak menempat di situ dia di mana Allah meliputi tak satu dalam keadaan tempoh, tak sentuh, tak percaya, tak sekutu jauh tiada jarak, dekat tiada sentuh, jamak tidak, parak tidak Allah meliputi tiada satu tau, meliputi langit, bulan, bintang, semua meliputi langit, bulan, bintang lautan, apa akhirat alam barata, dusuga, neraka, semua semua meliputi, dalam keadaan tempoh tak sentuh, tak percaya, tak sekutu apa tuan buat macam ni, ya? apa tujuan dia dia nak nyata akan, kudrat iradat dia yang tak nyata Allah nak menyatakan akan diri dia yang tak nyata Maka Allah cipta makhluk Itulah Kata-kata uh, penutup Daripada saya untuk minggu ini uh, Kalau ada frasa yang tuan-tuan tak faham Tuan-tuan tulislah InsyaAllah lama-lama uh, uh, akan faham Ha, maksudnya yang penting jaga tanda beza kita bertepi Allah tak bertepi jadi kita tak boleh mengaku Tuhan sampai bila-bila kalau dia rasa dia kita aku ni dah nak jadi Allah kenapa semua aku rasa Allah dalam aku ha, kau sesat kau tu bertepi Allah pula ni dia dalam pula mana boleh duduk di dalam dia tak bertepi benda nak masuk dalam air tu bertepi cawan bertepi duduk air dalam gelas ha, tu boleh dua tepi kau tak boleh sesat tu aku bersatu dengan Allah lagi sesat kau bersatu tapi Allah tak bersatu nak bersatu kena Allah meliputi tetap, -tetap satu dalam keadaan tempuh tak bersentuh tak bercerai tak bersatu tak bersekutu tu bersatu jauh tiada jarak dekat tiada sentuh jamak berimpun kita tak berimpun dengan Allah kita tak percaya dengan Allah di mana makhluk di situ Allah ibarat air meliputi ombak air itu ibarat nak menghampirkan paham saja saya rasa cukup sekadar itu minta ampun minta maaf kepada tuan-tuan dan perempuan jika saya tersalah um, Terkasar bahasa, tersalah kata InsyaAllah saya akan dengar balik rekaman video ini Kalau salah, saya betulkan mana-mana perkataan yang saya yang salah kadang, kadang saya tak perasan cakap Jadi yang mana mungkin tersentuh uh, apa Maksudnya terkasar bahasalah Tuan-tuan tersinggung, saya mohon maaf Kepada kawan-kawan uh, uh, Bekas rakan sejawat Tuan-tuan uh, dan puan-puan, kenalan jauh dan dekat, adik-beradik, uh, saudara mara, anak menakan jauh dan dekat, uh, apa cucu cicit hmm, yang jauh dan dekat, uh, saya uh, mohon ampun dan maaf uh, sekiranya uh, seperti yang saya sebutkan tadi tersalah kata, terkasar bahasa dan uh, saya kita sama-sama mendoakan -sama agar semuanya di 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 apa ni diberi kesihatan oleh Allah, diberi kekuatan jiwa untuk menghadapi uh, uh, musibah yang sekarang kita hadapi, semoga Allah taala uh, uh, menyelamatkan kita dan memberi kita satu ketenangan jiwa dan juga tidak lupa Allah taala akan uh, memberi kita uh, apa ni kefahaman ilmu untuk mengenali dia dengan cara yang benar ha, dan tidak mensyirikkan Allah. Kalau seorang tu kalau dia tak dia dah tak syirik dengan Allah tu satu hadiah yang paling besar kepada dia bila tak mensyirikkan Allah. Dia syirik khafi tak ada sebab hukum akal lekat kepala dia tak boleh syirik. Itu satu anugerah yang besar daripada Allah. Kita takut syirik khafi sebab dosa syirik Allah tak ampun. Tak ampun. Buatlah amal banyak mana pun semayam tahajud pukul 3 pagi tiap-tiap hari tak miss tapi duk syirik dengan Allah syirik khafi hmm saya nampak, nampak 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 gaya yang masuk bakul lah. Jadi kita jangan. Kita buat mana kita larat lah. Ha? Solat tahajud mana kita larat. Ha? Matang, kita larat. Puasa sunat mana kita larat. Ikut mampu. Ikut mampu. Ha? Kalau nak cuba paksa diri, paksa. Tapi jangan bila kita buat, kita nampak orang lain tak buat sebagai satu yang hina pula. Jangan menghinakan orang. Ada jumlah amal ibadat kita buat, jangan. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan jadi kita baca doa sedikit. Doa ini maksudnya, ini dia oleh Allah, iaitu, Ya Allah, aku berlindung kepada-Mu daripada kejahatan perlihatan aku. Apa maksud kejahatan perlihatan kita? Kita melihat makhluk, tak nampak, uh, tak nampak kebesaran Allah. Kita, apa maksud kejahatan pendengaran kita? Kita mendengar makhluk, mendengar suara makhluk, kita tak nampak, itu semua kebesaran Allah. Ha, ha, maksudnya begitu apa tu hati kita bila kita ha, fikiran kita tengok makhluk kita tak fikir ke arah membesarkan Allah itu kita minta terlindung dalam doa kita insyaAllah jadi kita akhiri majlis dengan ha, tasbih kifarah surah wal asri dan doa subhanakallahumma wa bihamdika ashadu ala ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih a'uzubillah minal rajim bismillahirrahmanirrahim wal asri إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُشْرٍ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ wa tawassaw A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin was wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah Tuhan kami, kau berilah kami ilham ya Allah agar kami menjadi orang yang cerdas. Engkau lindungilah kami daripada bahaya kejahatan hawa nafsu. Ya Allah Tuhan kami, kami berlindung kepadamu ya Allah daripada kejahatan penglihatan kami, daripada kejahatan pendengaran kami, daripada, daripada kejahatan lidah kami daripada kejahatan hati kami dan daripada kejahatan cita-cita kami kami berlindung kepada-Mu ya Allah daripada penyakit nyanyuk dan siksa kubur Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiy ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim walhamdulillahi rabbil Allah minkum منا ومنكم تقبل يا كريم اهدنا الصراط المستقيم